Sekalian, seterusnya kita akan mengikuti sesi perkongsian kepakaran industri yang bertajuk Impak Industri EV terhadap Industri TVET yang akan disampaikan oleh Dr. Horizon Walker Gitano. Selaku penceramah kita pada pagi ini, majlis dengan segala hormatnya dipersilakan. Never mind. You continue your session. Wow. Okay. Okay. Boleh. Jalan-jalan. Itu biasa. Good morning. Hey, that's what I like to hear. That's what I like to hear. So, semua bangun dah atau semua dah nak tidur? Bangun lagi ya? Okey, tak apa. Kalau perlu tidur, tengok skrin banyak, saya baca bla bla bla, mudah tidur. InsyaAllah yang ada apa-apa yang menarik sikit, yang tarik perhatian. Pasal hari ini kita cakap sikit tentang pasal kenderaan electric vehicles. Tapi pun nak cakap tentang teknologi yang you all kena belajar untuk esok servis ke kerjasama kenderaan elektrik. So kita ada dua presentation. Boleh start? Kalau tidak nanti saya lupa nak cakap apa. Okay. Kita mula ni, tapi saya nak kena bagi arahan. Ni saya banyak sikit. Banyak next. Okay, so next. Okay, so kita akan cakap banyak tentang kalau tengok skrin, you nampak EV. Semua orang bila dengar EV, mereka bayangkan, Tesla, atau mungkin, BYD, atau apa macam tu. Tapi sebenarnya, kenderaan elektrik yang laku dekat Malaysia, skuter. Crummy little scooter yang kecil, yang 35 km sejam saja, banyak ada. Kenapa? Sebab dia murah, sebab dia senang nak guna. Budak-budak pun pakai, walaupun tak pakai helmet, walaupun tak ada lesen. So, kenderaan elektrik memang ada banyak, tapi bukan kereta. Kebanyakan dia motosikal. So, sini akan ada banyak maklumat, dan you nampak yang banyak, saya bagi contoh-contoh motosikal. Kenapa? Sebab kenderaan elektrik sini belum lagi laku. Why? Tak maju. Siapa tak maju? Sini kereta elektrik tak berjaya sebab minyak murah. RM2 seliter? Apa harga benar minyak? Harga kalau you pergi Siam ke luar negara, belanja berapa? Mahal, RM5.50. 1 liter petrol nilai RM5.50. Sini di Malaysia, kerajaan manjakan anda semua dengan minyak murah. Kenapa? Kalau dia tak manjakan awak, you pilih parti lain, dia jatuh. Kerajaan takut nak naikkan harga minyak. Sebab sekali naikkan harga minyak, hilang jawatan. Right? So, ada banyak politik termasuk dalam sini, tapi saya bukan ahli politik, so I boleh cakap dengan jelas. Memang sebab minyak murah dan rakyat dimanja oleh minyak murah, kerajaan stays in power. Sekali naikkan harga, hilang jawatan. So susah
sebab mereka hilang duit banyak. Mereka kena cari cara lain nak provide transport. So mereka sekarang tengok kenderaan elektrik. Okay, next. Audio check. Next. Vietnam berjaya dengan kenderaan elektrik. Bukan cuma motosikal, tapi you mungkin pernah dengar nama VinFast. Tak pernah dengar? VinFast dia pengkeluar Vietnam buat kereta dan juga motosikal, and memang berjaya. Kalau ingat, ada siapa pernah pergi Vietnam? Mak dia dari Vietnam, kalau you pernah pergi sana, 95% kenderaan dekat jalan raya motosikal, two-wheelers, bukan kereta. So motosikal yang paling terkenal dekat sana. So mereka berjaya dengan buat motosikal elektrik sendiri, dan you tengok ada motor macam ni dia nampak okay. Ada dua version. Satu pakai bateri lead acid. Dia murah tapi tak kuat, tak boleh pijau. Atau dia pakai lithium ion. Mahal, banyak lagi mahal. Tapi dia tahan lama dan boleh pandu lagi laju dan lagi jauh. Next. Ini sikit tentang market size. I tak mau kacau banyak detail dalam ni. Next. Satu area yang istimewa untuk kenderaan elektrik ialah deliveries. Kenapa orang delivery mungkin minat kenderaan elektrik lagi dari orang awam? Sebab mereka pandu hari-hari, pandu jauh. Kalau nak jimat tenaga, nak jimat minyak, nak jimat kos, mereka yang paling penting. So you tengok kenderaan ini KFC. KFC dia punya delivery motosikal elektrik lebih dari 10 tahun dah. Kenderaan elektrik ini bukan benda baru. KFC dah pakai motosikal elektrik untuk delivery lebih dari 10 tahun. Motosikal ni buatan Malaysia, buatan Penang. Actually kami tolong mereka buat production bila ada big orders. Next. Gojek di Indonesia, dia lebih kurang macam Grab. Tapi dia Grab apa-apa. You boleh grabkan food. Kalau you lupa you punya charger dekat pejabat, you panggil Grab 50 sen, dia mai hantar you punya charger ke whatever. Dia semua pakai motor, and kebanyakan dia pakai motor elektrik sekarang. Lagipun sebelah sana minyak mahal, so lagi ada sebab. Okay, next. Macam tadi orang cakap tentang IR 4.0, Industrial Revolution 4.0. Ini bukan revolution baru, semua ni lama. 100 tahun lepas, semua kereta elektrik, hampir semua kereta elektrik. 120 tahun lepas, semua kereta yang paling laju, yang paling racing, yang paling terkenal, semua elektrik. Kenderaan elektrik bukan baru. Yang baru, lithium ion batteries, mungkin controllers, sikit tentang elektronik yang baru. Tapi fungsi semua ni kereta elektrik. Tapi you tengok atas itu lebih dari 120 tahun lepas. Next. Ini macam sejarah sikit. GM dekat US buat EV1. Dia hampir boleh berjaya 90-an. Tapi sebab bateri dia kecil, tak laku. Next. You tengok sekarang kita dah dapat Tesla. Okay, Tesla kuat, dia power. Semua orang ingat yang kenderaan elektrik dia mesti slow atau tak boleh pergi jauh. Bueno, Tesla cakap, no, kami akan buat satu yang luxury, satu yang laju, satu yang jarak jauh. Masalahnya dia buat dengan banyak bateri. So dia super mahal. So bila kita cakap tentang transportation elektrik, kereta elektrik, jangan fikir Tesla satu permainan untuk orang kaya. Dia bukan untuk rakyat, bukan untuk kita. Itu Tesla tak kira. BYD mungkin, right? Next. Ini just contoh-contoh kenderaan elektrik yang dijual luar negara. Next.
Nampak yang dengan masa lagi banyak models ada dalam pasaran. Next. Ini sikit tentang dia punya spek. Kalau saya ada bicycle electric, dia punya tenaga berapa? Bueno, sana ada 250 watt. 250 watt ini macam lampu terang sikit. Tak sangat power. Kalau motosikal, motosikal elektrik dia kena pergi lagi laju, dia lagi berat. So dia punya power 1 kilowatt. Kalau motor engine berbakar dalam dia mungkin sampai 5 kilowatt. Kereta dia kena 20 kilowatt atau sampai 100 kilowatt. Kalau you nak pasang bateri untuk kenderaan yang 250 watt, bateri tak perlu besar sangat. Dia kira murah. Bila you dah sampai kereta 100 kilowatt, besar, masalahnya mahal sangat. Oleh sebab tu kereta kurang berjaya dari two-wheelers. Two-wheelers, motosikal, bicycle lagi laku kerana dia banyak lagi murah. Next. So ni overview of the system of kenderaan elektrik. So dalam ni kita nak tunjuk sikit tentang teknologi. Kami banyak kerja dengan teknologinya sebab kami pun service kenderaan elektrik. Actually esok ada customer dia nak ganti dia punya controller untuk kereta elektrik. So dalam bag ni ada controller untuk kenderaan elektrik. You tengok dekat screen tu nampak dia punya controller. Nanti kalau ada masa you boleh main tengok. So komponen-komponen dalam kenderaan elektrik. Obviously, you bagi. Apa satu komponen dalam kenderaan elektrik? Bateri. Bateri. Battery, very good. Satu lagi. Cooler. Cooler? Aircon, kalau sini dan kereta mesti ada aircon, yes. Kalau dia ada bateri elektrik untuk propulsion, dia kena ada apa? Motor, yeah. So obviously dia ada bateri, sure. Kalau ada bateri, you mungkin nak charge bateri, yes. Kita ada controller sebab controller bahagikan tenaga elektrik kepada motor bergantung oleh reka bentuk motor. Ada pelbagai reka bentuk motor elektrik. Kemudian kita ada ancillary devices. Ada devices lain-lain. Ada switch, contactor. Contactor cuma satu nama untuk relay yang arus dan current tinggi untuk potong bateri. Fuse dan lain-lain. Next. Satu kelebihan kenderaan elektrik is you lagi ada pilihan. Dia macam modular sikit. You boleh letak komponen-komponen mana yang sesuai. Contoh, bateri. Bateri boleh letak mana-mana. So kita biasa letak dia rendah dalam badan kenderaan elektrik. Macam tu kurang ada masalah dengan tongging. Right? If berat tinggi dalam kenderaan bila belok, dia akan cuba jatuh. You buat semua berat paling bawah yang boleh. So macam bateri motor boleh letak lagi rendah. Next. Tadi saya cakap ada pelbagai jenis motor. Memang betul. Sini ada macam mechanical variasi. So atas hub motor. Motor memang dalam hub. So you boleh ada motor yang asing macam tengah. Motor dia asing dan dia drive dengan belt atau rantai. Drivekan the drive wheel. Hak ni two-wheeler tapi four-wheeler pun ada bentuk yang sama. Dekat bawah kita ada satu motor dalam differential. So dia drive a four-wheel 3 or four-wheel drive vehicle. Dia drive dua roda dekat belakang dengan satu motor. So this is like mechanical configuration. Next. And sini dia tunjuk yang some kelebihan is kita boleh letak semua berat dia rendah so dia lagi stabil. Normally kenderaan elektrik kalau you belok kuat dia kurang ada masalah dengan jatuh ke tepi. Next. Sini sikit teknologi tentang motor. Banyak jenis motor dan kita akan tengok gambar-gambar motor dalam
Saya ada contoh sini. Kalau ada masa kita boleh pass, tapi saya perlu komponen ni balik. Kita nanti cakap tentang ni. Cuma satu benda saya nak jelaskan dulu. Dalam motor ada bahagian yang pesing, yang rotating, right? Kita panggil tu rotor. Ada satu bahagian yang tak pesing, kita panggil tu stator. Pasal ni mai dari Latin, stator stationary. Stationary maksudnya tak bergerak. Rotor maksudnya rotating, maksudnya pesing. So nanti saya akan cakap, ini rotor, itu stator, bla bla bla. Okay, next. So you all mesti kenal DC electric motor, brush type DC electric motor. Mana-mana satu permainan kipas kecil yang pakai bateri, dia akan pakai brush type DC motor. Ini very common. Ini cuma nampak dalam kenderaan elektrik yang super kecil, biasa permainan. Kalau 500 watt ke atas, biasa tak ada. Next. Okay. Hak ni, the last one was permanent magnet. This is a electromagnetic brush type DC motor. Lebih kurang sama. Ini pun you boleh nampak dalam drill elektrik. Kadang-kadang ada motor macam ni. So satu winding pi dekat stator, satu winding lagi pi dekat rotor dengan contactor, commutator macam tu. Next. This is the motor yang paling biasa dengan kenderaan elektrik di antara mungkin 500 watt dengan maybe 7-10 kilowatt. Kalau dia dalam range 2, dan ini termasuk semua bicycle, scooter dan motosikal, normally dia permanent magnet brushless DC motor. Sini you boleh nampak sebelah kiri ada windings, ada coil of wire. Itu stator, dia tak bergerak. Kemudian ada magnet yang sebelah kanan, itu rotor, itu yang pesing. Tapi, so you boleh nampak coils, you boleh nampak kalau pasang arus dekat satu coil, dia akan ada magnetic field. Tapi dekat magnet, you tak nampak sebab dia semua nampak sama. I nak tunjuk macam mana kita boleh tengok dia punya magnetic field. Dan nanti ini penting untuk you all sebagai technicians yang kerjasama teknologi ni. Okay. So sini ada motor hampir sama macam motor yang tunjuk dalam sana. Tadi saya cakap dengan you banyak, sekarang saya cakap dengan ini. Kalau saya cabut dia, ini rotor. Kenapa? Sebab dia pesing, dia rotating. Ini stator. Kenapa? Sebab dia stationary, dia tak pesing. So kalau saya pakai arus dekat coil sini, dia buat magnetic field yang boleh bagi ini bergerak. Tapi you tak nampak magnetic field. Kecuali you pakai satu magic film yang boleh nampak magnetic field. So saya akan pass ni dan you boleh tengok macam ni, baru sedar, sana baru boleh nampak mana magnetic field dekat rotor. Kalau you ada north sini, south sana, you pasang arus dekat ni, dia boleh bergerak kiri atau kanan. So ni boleh lihat dan pass. Pastikan saya dapat balik. So you pass sampai hujung, and then sampai sini, and then sampai sana. And then bila habis sebelah sini, you buat sebelah sana ya. Okay, next. Induction motor. So AC induction motor, dia pakai kalau lebih dari 10 kilowatt. So bila kita pakai Tesla ke motor besar-besar, engine besar-besar, dia normally dia induction type motor. Dia hampir sama macam AC induction motor yang industrial punya, dia 3 phase, tapi ini ada wide range of frequencies, wider range of frequencies normally. Next. Pun ada satu teknologi nama permanent magnet synchronous motor. Itu lebih kurang macam AC induction motor, tapi dia punya rotor pun ada magnetic field sendiri. Dia ada kelebihan juga banding dengan induction motor. Power density lagi tinggi, efficiency pun boleh lagi tinggi. Next. Okay,
Dengan kenderaan elektrik, lagi mudah kita buat reka bentuk lain-lain. Dia modular. Kita boleh letak motor dekat 4 hub atau cuma satu motor. Satu motor dengan differential atau maybe 2 motor untuk roda depan ke belakang. Also, kita boleh letak gearbox kalau mau. Kalau motor sesuai, mungkin tak perlu gearbox. Tapi ada pelbagai format dan layout reka bentuk kenderaan elektrik. Next. Ini tentang vehicle dynamics. Vehicle dynamics itu yang bagi tahu berapa kuasa, berapa force kita perlu untuk satu kenderaan ikut halaju, ikut hill kalau naik turun bukit, etc. etc. Ni detail banyak sangat. Saya tak mau kacau dengan ni. So kita akan teruskan banyak terus. Next. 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 So sini kita tunggu sekejap. Kalau you nak tengok the force, the kuasa yang perlu untuk tolak satu kenderaan, itu dekat atas, force total. Dia bergantung oleh velocity, berat, hill climb, kalau naik turun bukit, dan acceleration. So ada banyak faktor-faktor yang masuk untuk tahu the load on the vehicle, bergantung oleh size vehicle. Berapa ramai orang dalam kenderaan tu. So nanti kalau ada kelas istimewa dalam vehicle dynamic, you all kena belajar ni. Kalau just nak basic, okay, kita skip semua ni. Next. Biasa kami buat calculator untuk senang, tapi pun data-data ni, maklumat ni boleh dapat hampir dengan sempurna. So you boleh agak kereta ni, size ini, halaju ni, dia makan minyak berapa banyak atau dia makan tenaga elektrik berapa banyak. Kita boleh calculate dengan sempurna. So keputusan dari calculation dan dari ukuran memang setuju. Next. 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 Okay. Ini satu lagi faktor saya nak tunjuk yang mungkin boleh jadi penting. Ada orang cakap dan semua orang fikir kenderaan elektrik efisien. Betul tak? Efisien. Well, efisien depends. Kalau kita cakap tenaga elektrik tu mai dari mana? So, ini good question. I'll tanya somebody. Bukan her, she dah jawab. I'll tanya you. Okay, tenaga elektrik di Malaysia mai dari bahan apa? Bahan mentah. Motor? Anybody else? So kita punya tenaga elektrik, TNB punya power plant, dia guna apa? You duduk sini berapa lama? You orang asing, ah? Sawadee kap, kumpana kap. Mai kun Malaysia? Okay, so jeli, woman jo sama tenaga elektrik, dienta tenaga, ha? Con nalilai? Tak tahu, okay. This guy looks clever. Electric power in Malaysia, what does it come from? What company does it come from? Country. Amerika. How about TNB? Okay, this guy knows. Okay, electric power comes from what? Betul tak? Ask your friend. Arang batu. Yes, arang batu. Cool, thank you. Okay. So, soalan is arang batu. Arang batu dia bersih ke kotor? Dia kotor. Arang batu bila kita bakar, dia buat banyak CO2. Grid, the tenaga elektrik di Malaysia kira kotor sebab kebanyakan kita pakai arang batu. Yes, kita pun ada gas natural, gas asli, methane. And methane lagi bersih. Kenapa? Kurang ada CO2, kurang sikit.
Dan yes, kita ada solar and kita ada kincir angin. Tapi dekat Semenanjung, kita punya grid kira kotor. Grid sini 2 kali kotor dari grid dekat US sebab sana banyak guna kincir angin. Sini angin tak cukup. So ada datuk yang cakap, oh, I'm saving the world. I drive a Tesla. And satu lagi cakap, oh, I have 2 Teslas. The problem is Tesla is a big super sports car. Makan tenaga banyak. Tenaga tu mai dari arang batu. Maksudnya kotor. If you pakai Myvi yang kecil and you pandu sederhana, you lagi jimat CO2 dari Tesla yang super powerful sports car. So, kita selalu kena fikir bila kita cakap tentang environmental effects atau juga economic effect. Kenderaan elektrik ada lain-lain. Ada kecil, ada yang efisien, ada yang besar, ada yang berat, ada yang mahal, ada yang makan tenaga kuat. Dan setiap komponen hilang efisiensi. Arang kayu dia ada dia punya tenaga. Dalam dia punya combustion process dia hilang banyak pasal the auto cycle atau the thermodynamic cycle. Itu generator. Dia punya efisiensi bukan 100%. You nampak wap keluar dari jet power generation station sebab mereka hilang banyak haba, hilang tenaga. On our charger, see, yeah, there we go. If we have a battery and it has 100 watts of power going out, it goes to a controller. The controller has heat fins on it. Why? Because it's not efficient. It's not 100% efficient. In this case, we're saying it's 95% efficient. Maksudnya, dia hilang 5% tenaganya sebagai haba. Motor dia akan dingin atau panas. Obviously, it's going to be panas. If the motor is panas, maksudnya kita pun hilang tenaga dekat sana. Yang paling hilang tenaga, tire, roda. Kenapa? Roda dia getah. You pernah ambil satu getah yang panjang and stretch and lepas and stretch and lepas banyak kali macam ni, and then you letak dekat tangan adik, bakar adik punya kulit. Kenapa? Sebab dia jadi panas. Bila kita stretch getah, dia elastomer, so the chemical bonds break and make and break and make, so dia jadi panas. Tire dia elastomer. Tire dia akan hilang banyak tenaga. Biasa bila kita buat torque lalu tire akan hilang sekira 5% sampai 15% tenaganya. So oleh sebab tu tire jadi panas. Kereta api pakai, dia tak pakai getah. Kereta api dia pakai roda apa? Kereta api pakai roda getah ke? Besi, yes. Kenapa? If you ambil spring yang besi, you tarik and lepas, tarik lepas, tak kira berapa kali you buat, dia panas tak? Dia tak panas. Sebab dia bukan pecahkan bond dan buat balik. Dalam metal, dia punya atoms yang floating dalam macam satu ocean of electrons. So dia just compress and lepas, dia tak pecahkan bond. Elastomer pecahkan bond, so dia inefficient. Besi, dia efisien sebab dia bukan hilang banyak tenaga. Oleh sebab tu kereta api pakai roda besi. Next. Kita cakap tentang dah. Next. Ini tentang electrical model of motor. It's very easy to model. The model is very accurate. Tapi ini lagi tinggi dari you all perlu tengok hari ini, so we'll skip. Next. Sini ada gambar cantik. So sini sikit ada gambar cantik tentang macam mana dia bergerak. Motor tu yang lalu, motor tu dah sampai mana? Hilang dah. Belakang. Okay, good. Keep passing. Next. So ini tunjuk yang dia punya rotor macam tengah passing sekarang.
dia satu magnet, dia dah recorded with north-south. Kalau kita nak dia bergerak, kita just pasang arus dekat stator coil mana satu yang perlu. Actually, kita pakai tiga sekali. Next. And so ini litar yang running, so you nampak ada dua big power transistors untuk setiap coil. Next. So bila kita pasang arus dekat 3 fasa, 3 phase, A, B or C, bila kita pakai arus dekat 3 fasa, kita ikut satu jadual. Macam ni. So you boleh buat next. Boleh nampak macam mana dia bergerak. Next. So bila kita tukar arus ABC, rotor dia akan pesing. You boleh buat tu terbalik. So backward. Tapi you kena buat dengan arrow, buat dia cepat. Back. And back. So you boleh nampak, you buat dia terbalik, dia akan pesing satu arah. You buat dia forward, dia akan pesing arah lain. So ini mudah nak control dengan satu engine controller. Next. Ada banyak teknologi yang menarik dalam reka bentuk motor, tapi hari ini kita tak ada masa. Kalau ada kelas istimewa tentang motor kenderaan elektrik, baru kita boleh cakap tentang semua ni. Next. Ini menarik sikit. Back satu. So, this is the torque curve. So, theoretically, ini torque curve yang kita boleh dapat dari satu motor elektrik dalam kenderaan. Next slide. Ini data. Next. Okay, balik 2. Balik. Belakang. Stop. Okay. So sini theoretical torque curve. Next. This is actual torque curve. So ini torque curve dari customer di India yang buat motosikal elektrik. Dia buat racing motosikal elektrik. So kami tolong mereka dengan dynamometer, itu alat-alat untuk uji torque dan power motor. And kalau you tengok screen tu, you nampak yang dia sama macam theory. So, dalam bidang kenderaan elektrik, kind of nice untuk ajar. Sebab you ajar dia macam ni, dan bila ukur dia, memang dia semacam tu. Okay, next. And next. Ini tentang testing kebanyakan bila kita pakai kenderaan elektrik atau juga kenderaan apa-apa nak uji dia, kami uji dia atas dyno. Serta kami banyak buat dynamometer, chassis dyno, engine dyno, motor dyno, apa-apa saja. So, semua maklumat ni, semua data ni dari sistem kami. Next. Atas lagi sekali ini theoretical. You nampak bila kita accelerate ada satu halaju nampak macam bukit. Bila you accelerate naik bukit, tenaga yang perlu tinggi. Bila cruising tenaga kurang sikit. So theory dekat atas dan dekat bawah nampak yang okay. Bila kita accelerate, itu garisan hitam, kita accelerate arus tinggi. So itu yang kelabu, itu arus. So you tengok, wow, acceleration arus tinggi. Bila kita cruise, arus sederhana. So, bila accelerate, dia makan current banyak. Next. Ini just ujian dekat jalan raya. Next. Okay, kita boleh tunjuk sikit tentang ni, pasal ini semua sistem kenderaan elektrik. Ni controller dia untuk kenderaan kecil. Dan you nampak dia banyak wires. Dia wires untuk motor, wires untuk power, tapi wires untuk control. Throttle, switch kalau nak reverse ke, braking apa-apa. Next. Ini controller, very simple controller for the motor. Next. PWM, terlalu dalam untuk hari ini. Next. Batteries, so you all nampak bateri, ada pelbagai bentuk bateri, banyak sekarang pakai cylinder atau foil pack. Saya tak boleh bawa hari ini sebab pack kecil saja. Next. Bateri terkini, nampak yang dia punya energy density makin naik setiap kali. So setiap teknologi ada power density, tenaga dia lagi tinggi. Next.
tapi harga pun lagi tinggi. Ini macam zaman dulu, ini Prius punya nickel metal hydride. Next. Next. Okay. Satu problem is, kalau ada kenderaan elektrik, mana nak charge dia? Kalau you ada landed house, you boleh plug in dekat rumah senang. Kalau duduk dekat flat, mana ada tempat untuk charge? Agak susah. So, salah satu masalah dengan kenderaan elektrik is mana orang miskin yang duduk dekat flats nak charge. Saya sebab masa nak switch gear sikit and cakap tentang TVET dan apakah you all kena belajar untuk masa depan untuk kenderaan elektrik. Switch dekat show lagi satu. Ya, and so satu lagi nama fat itu dekat let's see, what is the name of that guy? I can't see the name there. Okay, so this is all about apakah you all perlu tahu. Okay, next. Wow, we're at 5 already, huh? Here, let's go back. Yeah. Back. Okay, we'll go ahead. We'll go ahead a little bit. So controller, nampak controller tu dia ada heat fins. Tadi kita cakap tentang efficiency, and apa-apa yang kurang efficient dia hilang tenaga sebagai haba. Kalau you nampak heat fin dekat satu komponen, maksudnya yang dia bukan 100% efficient, right? The controller, dia ada heat fin besar sebab dia kena reject, dia hilang banyak haba. Next. Dan dia banyak wires. Kalau you nak faham apa rosak dengan kenderaan elektrik, you kena tahu, okay, dia ada banyak modul, dia ada controller ada wires. Wires apa? Power dan juga signals. Kalau dia rosak, you kena investigate. Ada tak power, ada tak signal yang benar. So, sini satu contoh kenderaan elektrik. Kalau kita macam dekat luar sana, ada diesel trucks dan mereka service diesel trucks. Apabila ada masalah dengan kenderaan, one of the first alat yang diguna is OBD. Siapa sini tahu apakah OBD? Nobody, OBD, onboard diagnostic. Semua kenderaan sekarang ada macam computer system dalam nama OBD, onboard diagnostic. You boleh sambung satu scanner dan dia boleh bagi tahu, oh, sensor ni rosak atau ada problem sini ke sana. EV pun ada, tetapi sebab EV bukan buat dari orang automotive, dia buat dari orang elektrik, the EV scanner codes tak sama. So kalau you pakai dengan diesel, you pakai OBD scanner, bila you scan EV, semua code lain-lain, gila-gila. So kena hati-hati. Next. So there are some standard OBD codes, and sini cuma contoh-contoh yang common. Macam P0AA6, Hybrid Voltage System Isolation Fault. Maksudnya apa? Maksudnya high voltage dah masuk you punya kereta mana-mana dalam frame. You boleh kena kejutan. So ini penting. Kenapa voltan masuk frame? Ada problem. Wire chafing, insulation, connector yang longgar tak tahu. Tapi you kena investigate. So you dapat fault code tu, you kena investigate. Investigate apa? Wiring, etc. Next. Inverter. So inverter, dia apa? Dia satu lagi box, satu lagi kotak. Macam mana you nak tahu dia elok tak elok? Well, you can investigate signals yang masuk, signals yang keluar. Tengok adakah dia betul atau tak betul. So dia pun ada dia punya codes. ABS. ABS maksudnya anti-lock brakes. Sama macam kenderaan biasa. Next. Okay, sekarang kita cakap tentang troubleshooting. This is macam mana nak
nak diagnose kalau ada problem dengan apa-apa kenderaan. Next. And we have just enough time to finish it. So, what we do is we look at the overall system. You need to know what is the system, apa semua komponennya, apa fungsi dia, macam mana mereka communicate di antara. Kalau you tak tahu, you dapat satu controller, Google. You cari dia punya number online. Online dia akan bagi tahu, oh signal ni, voltan tu, etc. etc. Next. So, kita mula dengan tu. What is the system? What are the inputs? What are the outputs? Sebab kalau kita ada sistem yang rosak, kita bagi apa-apa input tapi output tak betul. So, macam mana kita nak investigate ni? Well, satu contoh yang mudah nak faham is injab. Injab sebenarnya dia buka, bagi arus keluar, tutup, and tutup. So, dia boleh fail macam mana? Dia boleh fail to open, bila kita bagi tahu buka, dia tak buka. Dia boleh fail to close, mungkin kita bagi tahu tutup, tapi dia masih bocor. Atau mungkin dia cuma lambat buka tutup. Next. Okay, collect information. So ini kami, sebab kami selalu service orang punya sistem. So kami selalu tanya, hey, apa jadi? Bila dia rosak terus atau dia rosak sikit-sikit? Tapi you kena faham, trust no one. Kenapa? Sebab customer lupa atau customer silap bagi tahu atau customer sembunyikan apa-apa. Contoh, dekat Modenas, mereka ada dynamometer. Kami punya sistem. Dia cakap, oh, you punya dyno rosak. So saya tanya, apa jadi? What did you do? They said, nothing. So bila saya pergi sana, saya cakap, hey, mana dyno? Dulu dia duduk sini. Mereka cakap, oh ya, lupa. Kami tarik dia pergi sana. Bila tarik pergi sana, putus semua dawai. Well, yeah, duh. Of course it won't run. You dah cabut semua wires. So, cuba dapatkan semua maklumat yang boleh, tapi pun kena tahu, bila you tanya orang apa jadi dengan ni, mereka ingat setengah benda dan lupa setengah benda. Next. Okay, look it up, right? Kita ada problem dengan fan kipas yang tak pesing dekat satu engine. Google, Dodge Neon Fan Failure. And you dapat apa? Online dia cakap yang paling biasa dia punya solid state relay rosak. Mudah, dalam 5 minit you dah tahu nak investigate apa. So you check, okay memang betul, selesai, senang. Next. Testing. So kalau ada failure, you kena uji dia. Jangan, dia pergi cakap, oh saya punya kereta ada masalah ni, oh saya terus buka engine. No. I nak pandu dia, I nak test dia, I nak tengok bila dia ada masalah ni dulu untuk faham apakah yang rosak. Next. So, nak baiki satu benda susah kalau you tak nampak dia. Kalau you tak nampak dia punya signals ke something. Kalau it's mechanical, ada lever, sure, boleh nampak semua komponen. Dengan electronic, line. You tak nampak semua electrons, you tak nampak signal, so you kena guna alat. You kena guna voltmeter, oscilloscope, OBD scanner. Next. Atau ini yang sekarang lalu. You nampak, okay, kita boleh ada problem dengan magnetic field dalam rotor. Memang kami pernah ada problem ni. Kalau you tak ada magnetic field film macam ni, mustahil boleh nampak. Sekali you pasang film ini, terus boleh nampak ada masalah dengan magnetic field atau tidak. So penting yang you ada alat-alat yang sesuai dan you tahu macam mana nak guna dia. Next. Hacking the system, input betul, output tak betul. Okay, dia silap mana? Somewhere inside. Kalau you potong the system in half and you tengok, okay, sampai sini dia betul tak betul. Kalau tak betul, failure is on bahagian ni. Kalau dia betul, tapi output tak betul, failure is on the output side. Next. Ini cuma contoh of troubleshooting. We'll skip it. Next. Okay, bila dah baiki satu benda, ini very typical. You ada masalah dengan motor, you pergi dekat mekanik. You cakap ada masalah ni, dia buat apa-apa, saya pun tak tahu. Dia cakap, okay, dah selesai. Selesai ke tak? Dia uji ke tak?
You kena uji sebelum mula kerja untuk tengok dia punya failure. After baiki, you kena uji balik untuk pastikan yang dah selesai masalahnya dan dia okay. Kalau tak test dia, tak habis lagi. You kena test dia habis, tahu yang berfungsi, baru cakap okay, selesai. Next. FMEA is something you mungkin belajar dekat sini, failure mode and effect analysis. Itu cuma satu cara nak analyze reka bentuk untuk cuba elakkan failure dari awal, dari design stage. Next. Google. Mr. Google is your friend. You all kenal ni? Kalau you tak kenal, you kena Google ni, Mr. Google. It's pretty hilarious. So, Mr. Google is your friend. Kalau you want to solve a problem, you kena degay, you mesti stubborn, you mesti observant, and belajar. Belajar mungkin dalam kursus dia belajar banyak ni, tapi untuk berjaya you kena belajar sepanjang hidup. Kena belajar lagi banyak. Belajar dari Mr. Google paling senang. Next. Any case studies? We'll skip this one. Next. Okay. The last section is on safety, and we only have a few minutes. I just not highlight sikit benda tentang kita punya perceptions. Next. Okay, this is the overall layout of an electric vehicle control system. Next. This highlights the parts that are potentially dangerous. You tengok, hampir semua boleh dangerous. Kenapa? Voltan tinggi, arus tinggi, power. Power can be dangerous. Any form of stored power can be dangerous. Next. So, yang saya paling nak you faham is benda ni. Apakah yang paling bahaya dari semua ni? EV battery, maybe satu kenderaan, tangga, satu tong petrol. Mana satu yang lagi bahaya? Adik ni. Mana satu paling bahaya? Apakah hi? Okay, mana satu paling bahaya? Betul. Okay, we have 1 vote for petrol being paling bahaya. Memang saya punya cousin mati. Kenapa? Dia isikan bag plastik dengan petrol zaman dulu masa rokok. Rokok bakar, dia lepaskan, cousin saya dekat sana. Habis. Bahan api memang boleh bahaya. Okay, what was on that screen again? So we had 1 vote. You skipped ahead, you're going to go back lah. He's showing us the results. Back. Okay. So, he already showed us the results. Satu lagi benda yang bahaya. Petrol memang bahaya. Lagi? Biasa orang takut EV battery. Why? Benda baru. So, ikut you, mana satu lagi bahaya? Petrol? Okay, so we have 2 votes for petrol. Okay, fine. We'll go to the results on the next page. Tangga. Jatuh tangga lagi bahaya dari semua tu. Kenapa? You tak pernah kenal satu orang yang jatuh tangga dan sakit? Jatuh mana-mana yang sakit? Jatuh dekat longkan? Semua orang kenal. You kenal orang yang dibakar dengan petrol sampai mati? Tak biasa. Sure, petrol bahaya. Tetapi masalahnya kita punya perception. Benda baru lagi macam bahaya. Orang selalu ingat, electric vehicle battery bahaya. Kenapa? Teknologi baru. Saya dengar dalam berita yang ada kenderaan elektrik yang bakar. Sebenarnya, kenderaan elektrik 20 kali ganda selamat dari kenderaan bahan api. Itu ikut Sweden yang banyak kenderaan elektrik. Yang paling bahaya sini, tangga. Orang selalu jatuh tangga, selalu jatuh sini. Yang kedua, kenderaan. The most dangerous thing you will do every day is lintas jalan.
Ada kereta, ada motor, ada orang yang tengah tidur, ada orang mabuk, tak tahu. So, kita masalahnya sebab kita biasa naik turun tangga, biasa dengan kenderaan, kita habitualize. Maksudnya kita biasa nampak bahaya tu, so kurang rasa takut, kurang rasa bahaya. Benda baru mesti bahaya. Tapi you kena guna reason sikit. Kenderaan elektrik, bateri elektrik bukan bahaya banding dengan petrol, bukan bahaya banding dengan naik turun tangga. Itu boleh jadi lagi bahaya. We got like 5 minutes. 5 minit lagi? Or time? 1 minute. Okay, 1 minute. Next. Yeah, if fires, cars burn, electric cars also burn. Next. Yang paling bahaya, orang yang pandu, right? The problem is the nut behind the wheel, right? So, bukan teknologi dalam you punya kenderaan, tapi cara nak guna dia. Itu yang boleh bahayakan orang. Next. I think you boleh teruskan dekat hujung. All the way to the end. Okay, with that, I would like to say thank you very much for your attention. Saya kena minta maaf sebab show ni biasa macam 1 hari penuh. Teknologi dia dalam sangat sebab biasa saya kena ajar dia punya teknologi. Tapi harap yang at least awak dapat idea yang kenderaan elektrik, dia pelbagai jenis motor, ada macam-macam. Bateri pun banyak chemistry motor. Tetapi bila kita cakap tentang kenderaan elektrik di Malaysia, kebanyakan we're talking about scooters, not Teslas, not even BYD. Sebab sini petrol terlalu murah. The only kenderaan elektrik yang laku, yang betul-betul sesuai are these two-wheelers and sekarang motosikal yang baru keluar. Masa depan sure kita akan ada kereta elektrik dan semua orang akan bangga atau takut. Tapi you kena nilaikan dia punya bahaya. You kena tengok banding dengan benda lain. Kenderaan elektrik sebenarnya banyak lagi selamat dari kenderaan bahan api. Dengan tu, I guess our time habis. Thank you very much. Nanti saya akan ada untuk jawab soalan sikit. Okay.